Pada bulan September tahun 2024, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia atau lebih dikenali sebagai SPRM telah menahan dua orang ahli Dewan Undangan Negeri Sabah iaitu Dato' Yusof Yaakob, Adun Sindumi dan Dato' Andy Muhammad Syuryadi Bendi, Adun Tanjung Batu. Selain itu, seorang ahli perniagaan bernama Dato' Alberti e juga ditahan kerana dipercayai terlibat dalam kes rasuah ini. Mengikut laporan, Datuk Alberti didakwa telah memberikan wang rasuah sebanyak RM200,000 dan RM150,000 sebagai dorongan untuk meluluskan permohonan lesen prospecting perlombongan mineral di Sabah. Kes ini mendapat perhatian ramai kerana ia melibatkan wakil rakyat yang sepatutnya menjaga kepentingan rakyat tetapi disyaki menyalahgunakan kuasanya. Kalau kita lihat kepada undang-undang iaitu Seksyen 16 Kurungan A Kurungan A Akta SPMA 2009 Kurungan Akta 694 Jika individu yang terlibat disabitkan kesalahan Hukuman yang boleh dikenakan sangat berat Mereka boleh dipenjara sehingga 20 tahun Dan selain itu denda tidak kurang daripada 5 kali ganda nilai rasuah yang diberikan Atau sekurang-kurangnya 10 ribu Bergantung mana yang lebih tinggi undang-undang ini diwujudkan untuk memastikan semua pihak tidak kira ahli politik atau orang biasa bertanggungjawab atas perbuatan mereka sejahtera Encik Rashidin Apa khabar Datuk Dinas? Jadi Datuk Dinas sudah pertimbangkan tentang prospecting Nathan perlu syarikat saya Kalau boleh saya akan tawarkan RM200,000 untuk Datuk Dinas diperluskan Prospecting Latin Perlombongan Syarikat saya Nanti Dato' Dinesh just give me an update for it Okay Sebagai seorang menteri perbuatan yang adalah bertentangan dengan etika profesi saya Tetapi disebabkan saya ada faedah melalui Encik Saya setuju dengan cadangan Rahsiakan perkara ini Terima kasih Institusi keagamaan perlu menunjukkan kepimpinan beretika dalam urusan kewangan dan pentadbiran supaya dapat dijadikan sebagai model integriti yang bebas daripada sebarang penyelewengan institusi agama wajar dijadikan model bebas rasuah kerana menurut pandangan Islam, perbuatan rasuah adalah jelas dan tegas kerana ia merupakan perbuatan yang haram dan berdosa besar seperti yang dinyatakan di dalam surah Al-Baqarah ayat 188 yang bermaksud dan janganlah kamu makan atau mengambil harta orang-orang lain di antara kamu dengan jalan yang salah dan janganlah pula kamu menghulurkan harta kamu dengan memberi rasuah kepada hakim-hakim kerana hendak memakan atau mengambil ambil sebagian dari harta manusia dengan berbuat dosa padahal kamu mengetahui salahnya okey baiklah sekarang kita pergi pula ke agama Buddha yang menekankan hindarilah tindakan yang merugikan orang lain dan lakukanlah tindakan yang bermanfaat bagi orang lain menurutnya pengampunan yang mengajar untuk mem memaafkan dan tidak membenci walaupun dianiaya dari segi kesetiaan ialah untuk menjaga amanah dan kepercayaan dan dari segi kesederhanaan yang menekankan sebagian dari kehidupan yang dahana seterusnya menurut agama Hindu Vedas Sanyam Vanda Dahmam cara yang bermaksud katakanlah kebenaran lakukanlah kebajikan menurutnya kebenaran adalah sangat penting ketika berbicara dan bertindak jujur dalam setiap aspek kehidupan selain itu tidak berbuat jahat dengan menghindari tindakan yang merugikan orang lain atau mencuri dan akhir sekali menurut agama Hindu ialah tidak mencuri dengan menghormati hak milik orang lain dan tidak mengambil tanpa izin Okey, untuk institusi pendidikan juga memainkan peranan penting dalam memastikan tiada penerimaan rasuah kepada golongan muda pada masa kini. Pendidikan adalah elemen penting dalam membentuk masyarakat berintegriti serta menolak rasuah sejak peringkat awal. Yang kedua, pendidikan bukan sekadar menyampaikan ilmu tetapi juga berperanan dalam membentuk nilai dan sikap individu. Tambahan pula, di sekolah, mata pelajaran pendidikan moral dan pendidikan Islam boleh menjadikan medium untuk menerapkan nilai integriti dalam kalangan pelajar. Okey, dalam konteks pencegahan rasuah, nilai penting yang perlu diterapkan bermula dari rumah untuk menjadikan integriti dan amanah sebagai budaya dalam keluarga. Prinsip amanah perlu dipupuk dalam diri setiap ahli keluarga bagi membina satu kepercayaan yang tinggi bahawa setiap ahli keluarga mampu melaksanakan segala tugasan dengan jujur dan betul. Tambahan pula, ketua keluarga iaitu figura seorang bapa perlu memainkan peranan sebagai pemimpin untuk menjaga dan melindungi ahli-ahli keluarga dari turut termakan dengan rasuah. Ibu bapa juga perlu memberikan contoh dan arahan yang tepat. Ibu bapa perlu membantu anak-anak menyedari bahayanya rasuah. Ibu bapa sangat penting untuk mengajar anak-anak tentang integriti dan rasuah bermula hari ini agar mereka lebih memahami masalah ini. Diskusi terbuka tentang rasuah di rumah membantu untuk meningkatkan kesedaran anak-anak tentang betapa berbahayanya tindakan tersebut. Ketidakhadiran atau kurangnya peranan ibu bapa dalam membentuk nilai-nilai integriti dalam keluarga dan usaha mereka dalam memerangi rasuah boleh menimbulkan kesan negatif dalam masyarakat. Pentingnya peranan ibu bapa dalam mendidik anak-anak tentang integriti dan kejujuran serta langkah-langkah untuk meningkatkan kesedaran dan komitmen dalam memerangi rasuah.